Okay, so this is a progressive wave graph. It depends on the displacement distance graph and displacement time graph. Okay, as you can see here, we have the red one as act as particle. So sebenarnya dekat wire kuning ni, dia ada banyak particle beratur dekat wire ni, dekat wire pula, dekat wave ni. Okay, so kita boleh pilih satu particle. Nanti kita pilih. So sekarang kita tengok dulu definition. Untuk definition displacement distance graph, they said that the displacement of all the particle in the wave at any particular time. So maksudnya displacement distance graph ni akan merujuk kepada semua particle yang ada pada wave tersebut. Okay, how about the displacement time graph? Displacement time graph show that the displacement of any one particle in the wave at any particular distance from the origin. Maksudnya dia akan merujuk. Maksudnya menunjukkan displacement of any one particle yang kita pilih daripada displacement time graph. Displacement distance graph daripada atas ni. Untuk kita tengok dia punya displacement time graph, iaitu motion dia tu. Motion particle yang kita pilih. Okay, contoh. Contoh saya nak pilih particle pada 2 meter kat sini. So saya punya displacement time graph pun akan merujuk kepada particle tersebut. Okay, dan particle tersebut, iaitu particle pada 2 meter ni, dia akan vibrate. Dia akan vibrate dekat tempat dia. So bila dia vibrate, dia akan mewujudkan motion yang kita panggil simple harmonic motion, kalau awak ingat. Simple harmonic motion. So simple harmonic motion dia akan diwakili oleh displacement time graph. So ini adalah motion, graph ini adalah motion bagi partikel yang berada pada 2 meter yang saya pilih tadi. Okay? So contoh, kalau partikel saya ni saya pilih dekat 2.2, contohlah 2.2 kat sini kan. 2.2 contoh. So graph saya juga untuk displacement time graph dia akan wujud pada Y yang sama. Ni nampak tak dia wujud pada Y maximum. So yang ini pun akan start dengan Y maximum, iaitu graph cos. Graph cos sebab dia duduk kat Y maximum. Kalau saya kata saya nak letak kat bawah pada 2 point berapa ni. Okay, so displacement time graph yang merujuk kepada particle yang saya tanda dekat sini, dia akan start daripada negative sine graph. Negative cos graph. Okay, so sekarang ni contoh saya nak dekat 2. So dekat sini sebenarnya banyak particle tapi saya ambil contoh satu sajalah, sebab saya nak tunjuk graph displacement time graph apa relation dia dengan particle yang saya tanda pada 2 meter tersebut. Okay, so bila kita play, kita akan nampak particle ni vibrate pada 2 meter, pada jarak 2 meter. So vibrating dia ni sebenarnya dia akan wujudkan ada motion. Sebenarnya particle ni ada motion yang kita panggil simple harmonic motion. So simple harmonic motion yang kita panggil tu, dia akan diwakili oleh displacement time graph. Okay, sekejap. Alamak, terlangkat semua dah. Okay, so semua boleh ubah ni. Okay, contoh particle ni kita start. Okay, contoh saya kata start. Okay, so sekarang ni particle saya nak start pada atas ni. Saya kata jarak dia 2 meter tadi kan, sebab wave dia dah bergerak. Okay, contohlah kat sini. Okay, so awak tengok displacement time graph dia. Akan bergerak displacement time graph bergerak. Tapi displacement distance graph dia static. Sebab particle ni hanya vibrate sahaja. Okay, tapi duration during the vibrating dia tu, dia akan menghasilkan motion yang kita panggil simple harmonic motion. That's why displacement time graph dia akan ada hasil, iaitu particle tu akan bergerak. Sebab dia ada motion. Okay, so ini adalah beza lah antara displacement distance graph dengan displacement time graph untuk progressive wave.